Cupu, cupu. Pokoknya pegang dek. Coba, pegang ni. Pegang kupu-kupu. Kupu-kupu. Mana kupu-kupunya? Sana, sana, sana itu. Itu dek. Itu. Itu loh. Iya. Sana, sana. Iya. Kalau pegang kalau. Nah, iya kupu-kupu. Iya. Pegang. Kupu-kupu. Ini dek. Kupu-kupunya pegang. Ya. Kupu-kupu. Wah, bibir ya. Kupu-kupunya terbang. Kupu-kupu. Kupu-kupunya terbang. Ayo tangkap kupu-kupunya, tangkap. Tangkap kupu-kupu. Dek, tangkap kupu-kupu. Mau kemana? Jatuh loh. Ada lubang kui. Lubang. Jatuh. Tangkap kupu-kupu kui. Kupu-kupu. Turun. Jawa. Tangkap kupu-kupu ya. Kupu-kupu. Kupunya tangkap. Terbang ya. Mau kemana? Sini kupu-kupu ini. Dek, sini. Tangkap kupu-kupu. Dek. Ngabas ya.